<coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Baiklah hari ini kita masuk kepada bab baru iaitu bab ke-6 di dalam taj dalam uh, tajuk tingkatan 5 iaitu kecerunan dan luas di bawah graf. Okey, terdapat dua jenis graf di bawah tajuk ini iaitu graf jarak melawan masa dan graf laju melawan masa. Untuk hari ini cikgu cuma akan bincang tentang graf jarak melawan masa. Apa itu graf jarak melawan masa? Graf jarak melawan masa adalah kita boleh lihat pada paksinya. Di mana paksi x merupakan masa dan paksi y merupakan jarak. Okey, jika kita lihat kepada graf bentuk yang pertama. Bentuk yang pertama merupakan graf ada naik ada mendatar dan ada turun. Di setiap bentuk graf ini iaitu naik, mendatar dan turun ada maksudnya. Okey, bagi graf jarak apabila graf itu menaik, menaik bermaksud ia menunjukkan perjalanan pergi bagi sesuatu objek atau suatu zarah dan apabila dia mendatar bermaksud zarah atau objek itu berhenti dan apabila dia turun bermaksud zarah itu atau objek itu uh, dalam keadaan perjalanan balik ataupun macam contoh uh, kita naik bas kan uh, daripada sekolah nak pergi ke bandar Kuantan. Okey maksudnya uh, graf berwarna biru ni adalah uh, perjalanan kamu daripada rumah sampai ke bandar Kuantan iaitu perjalanan pergi dan yang mendatar berwarna merah ini maksudnya kamu kereta kamu tak bergerak. Kamu berada di bandar Kuantan. Uh, mungkin kamu uh, shopping di isi mall ke KCM ke dan sebagainya maksudnya kenderaan kamu tak bergerak dan apabila dia menurun ni maksudnya kamu dalam perjalanan daripada Kuantan balik ke ke rumah maksudnya jaraknya akan berlaku akan dikira adalah perjalanan pergi dan perjalanan balik contoh kalau perjalanan pergi jarak kamu ke bandar Kuantan adalah 12 maksudnya jumlah perjalanan adalah 12 tambah 12 iaitu 12 untuk pergi dan 12 untuk balik. Masanya dikira daripada kamu bermula tolak daripada rumah dan akhir sampai balik guru ke, ke rumah. Okey, itu bentuk yang pertama. Bagi bentuk yang kedua pula, kalau kamu tengok berwarna biru ni naik Lepas tu mendatar berwarna merah dan warna purple ni naik semula ha, Itu menunjukkan apa bagi uh, bentuk yang kedua Daripada rumah kamu bergerak ke Kuantan ha, Macam tadi dari rumah kamu bergerak ke bandar Kuantan uh, Maksudnya kamu bergerak kan Lepas tu yang warna merah ni kamu berhenti Dan yang warna purple ni adalah terus bergerak Maksudnya kamu bergerak lagi Kamu start kereta kamu, kamu gerak lagi Mungkin pergi ke Teluk Cem pedak. Ha, macam tu. Yang bentuk kedua ini tiada perjalanan balik. Okey. Faham eh? Bagi bentuk pertama dan kedua ini hanya melibatkan pergerakan bagi satu objek sahaja. Okey, kita tengok slide seterusnya iaitu pergerakan bagi dua objek atau zarah. Okey, kita lihat pula graf bagi pergerakan yang melibatkan dua objek. Okey. Uh, diberi uh, graf jarak masa ini melibatkan pergerakan di antara objek A dan objek B. Uh, mungkin objek ini objek A ini uh, adalah uh, perjalanan dari rumah ke Bandar Kuantan oleh uh, kereta. Dan objek B ini adalah perjalanan daripada rumah ke Kuantan oleh sebuah bas. Ah uh, begitu eh. Okey, kalau kita lihat bagi objek e iaitu kereta uh, dia warna kuning ni terus naik kan uh, maksudnya uh, pergerakan daripada rumah ke kuantan ini tiada berhen berhenti tapi bagi bas warna biru merah dan purple ni adalah uh, warna biru ni dia bergerak lepas tu warna merah ni dia berhenti dan warna coklat ini dia a uh, perjalanan patah balik patah balik okey so patah balik Cuma kalau kita lihat ni, ah pada satu tempat ada berlakunya pertindihan di antara dua graf. Betul, pertindihan di antara dua graf. Ah iaitu perjalanan objek A dan B bertindih di ada berlaku persilangan. Ah persilangan ini bermaksud kedua-dua zarah ini atau kedua-dua objek ini bertemu atau berselisih. Ah contohlah kan ah uh, kamu bergerak daripada uh, tempat yang sama cuma masanya sahaja berbeza pada satu tempat uh, mungkin di taman tas kamu akan berjumpa uh, kat situ dia akan berjumpa uh, tu maksudnya eh okey selalunya soalan akan minta uh, masa bila mereka berjumpa ataupun jarak daripada sesuatu tempat apabila dia berselisih ah uh, tu bentuk yang ketiga Okay. Bagi rumus uh, untuk graf jarak masa ni kamu kena ingat hanya dua rumus iaitu uh, rumus laju dan laju purata. Jadi cikgu nak kamu hafal kedua-dua rumus ini supaya kamu mudah untuk menjawab soalan nanti. Untuk mencari laju rumusnya adalah jarak per masa. Uh, laju ni sebenarnya adalah kita mencari kecerunan bagi suatu graf tu. Uh, M tu adalah kecerunan. Ataupun kita boleh guna formula jarak per masa ataupun formula kecerunan. Apa formula kecerunan? Cari dua koordinat uh, y2 tolak y1 per x2 tolak x1. Itu yang pertama. Yang kedua adalah mencari laju purata. Apa itu laju purata? Laju purata adalah jumlah jarak per jumlah masa, jumlah jarak ni maksudnya jumlah keseluruhan perjalanan ataupun jumlah bagi 5 minit pertama, 5 minit terakhir, lah, macam tu, okay. apa itu 5 minit pertama 5 minit terakhir, uh, contohlah dia kata, uh, cari laju purata bagi, uh, cari laju perjalanan Ali bagi 5 minit pertama, 5 minit pertama maksudnya kamu kira 5 minit daripada graf asalan, uh, contohnya graf berwarna biru ni lah kalau lima minit terakhir, kamu ambil dari belah belakang. Nanti kita tengok contoh-contoh soalan uh, yang melibatkan soalan-soalan begitu. Okey, baiklah kita tengok uh, contoh latihan yang pertama. Contoh-contoh uh, yang cikgu berikan ini merupakan contoh-contoh soalan berformat peperiksaan. SPM. Untuk pengetahuan pelajar-pelajar ya, tajuk ini akan keluar dalam kertas 2 bahagian A. Bila bahagian A maksudnya kamu wajib jawab. Julat markah di antara 5 hingga 6 markah. Okey, kita lihat contoh yang pertama. Graf jarak masa di bawah menunjukkan pergerakan bagi suatu zarah dalam tempoh 10 saat. Hitung soalan A laju zarah itu dalam 3 saat yang pertama. Soalan B tempoh masa zarah itu berhenti dan C laju zarah itu dalam 3 saat yang terakhir. Okey, soalan yang pertama dia minta kamu mencari laju zarah itu dalam 3 saat yang pertama apa maksud tiga saat yang pertama? Kalau kita lihat pada paksi X iaitu paksi masa, tiga saat yang pertama merupakan masa di antara kosong hingga tiga. Kosong hingga tiga. Kalau soalan minta tiga saat terakhir bermaksud yang belakang iaitu sepuluh tolak tujuh 10 tolak 7 bezanya adalah 3. Ah itu merupakan 3 saat yang terakhir. Kalau 3 saat yang pertama maksudnya graf yang depan, 3 saat terakhir maksudnya graf yang terakhir. Okey. Ah uh, soalan A meminta kamu mencari laju zarah. So laju tadi kalau kita ingat laju rumusnya adalah jarak per masa atau mencari kecerunan. Maka ini kamu kena ingat iaitu laju merupakan rumusnya jarak bahagi masa. So jaraknya berapa untuk tiga saat pertama? Jaraknya kalau kita tengok dia bermula dari kosong sampai tiga puluh jaraknya. Dan masanya bermula daripada kosong hingga tiga saat. Jadi paksi X adalah 30, paksi Y adalah uh, 30 tolak kosong bahagi 3 tolak kosong. Atau itu adalah jarak lah, jarak iaitu 30 tolak kosong bahagi 3 tolak kosong. Iaitu 30 per 3 sama dengan 10 meter per saat. Kalau kamu takut, ya ini sedikit tips. Kalau kamu takut uh, unit kamu, kalau kamu um, agak was-was dengan unit yang perlu kamu lakukan... Tolong jangan tulis unit. Hanya tulis jawapan sahaja, hanya tulis jawapan sahaja. Maksudnya cukup memadai kamu tulis sama dengan 10. Meter per saat ni tak tulis pun tak apa, tak ada uh, tak ada tak ada masalah dalam peperiksaan eh, tapi kalau kamu tulis dalam peperiksaan unitnya salah. Walaupun jawapannya betul 10 tapi kamu buat meter per saat per saat kuasa 2 kan. Ha, maka salah lah dia akan bulat dekat unit jawapan yang salah tu. Walaupun nilai jawapan awak betul. Okey, faham eh? Untuk soalan kedua, soalan itu minta kamu hitung tempoh masa zarah itu berhenti. Ha, tadi kita dah tengok kan macam mana kalau sesuatu zarah itu berhenti dalam graf jarak masa Ha, dia adalah apabila graf itu dalam bentuk mendatar. So, bila dia nak tempoh masa, kamu hanya lihat pada graf itu apabila mendatar dan lihat pada paksi masa, paksi X. Itu apabila dia mendatar, kalau kita lihat mendatar adalah daripada minit ketiga hingga ketu tujuh. Jadi apa yang kamu perlu buat, kamu hanya tolakkan sahaja tujuh tolak tiga daripada akhir nilai akhir tolak nilai awal. So tujuh tolak tiga sama dengan empat sah. Ha. Sama ada kamu tulis empat saat ataupun memadai dengan menulis nilai empat sahaja. Okey, dalam matematik kita tidak mementingkan unit. Kita cuma mementingkan jawapan. Okey, soalan C Soalan minta kamu cari laju zarah itu dalam 3 saat yang terakhir 3 saat yang terakhir maksudnya yang last kali kan Minit yang ke-7 hingga minit yang ke-10 So, rumus untuk laju adalah jarak per masa Berapa jaraknya? Jaraknya adalah daripada 30 hingga 45 Bermaksud 45 tolak 30 Bahagi 10 tolak 7. Okey, bila kita kira-kira kita akan dapat 15 per 3 dipermudahkan nilainya adalah 5 meter per saat. Cukup memadai kita tulis nilai 5 sahaja. Okey? Okey, baiklah. Kita lihat pula contoh yang kedua. Contoh yang kedua. Okey, kita terus pergi kepada soalan. Uh, graf jarak masa di bawah menunjukkan pergerakan bagi sebuah bas dalam tempoh 10 jam. Uh, kalau soalan pertama tadi contoh pertama tadi masanya dalam minit. Uh, yang ini dalam jam. Okey. Dalam jam Okey, kalau kita analisis graf ni Kita lihat graf ini uh, Ada naik, ada mendatar dan ada turun So, awak kena faham lah Maksudnya daripada uh, jam yang pertama hingga uh, jam kosong Daripada dia statik tidak bergerak lagi Dia bergerak pergi selama berapa jam? 2 jam Lepas tu, graf itu Bas itu berhenti dari jam yang kedua hingga jam yang ke- 6 dan seterusnya dari jam yang ke-6 hingga 10 dia dalam perjalanan balik. Okey. Kalau kita lihat soalan pertama nyatakan atau hitung tempoh masa bas itu berhenti. Macam mana kita nak tahu bas itu berhenti? Aa, kita lihat aa, apabila graf itu berbentuk mendatar. Maksudnya daripada minit kedua hingga minit yang ke aa, sorry, jam yang kedua hingga jam yang ke nam jadi tempoh masanya adalah nilai akhir tolak nilai awal iaitu 6 tolak 2 bersamaan dengan 4 jam okey soalan B laju bas itu dalam 4 jam yang terakhir Ha, kalau kita lihat di situ keywordnya empat jam yang terakhir. Apa maksud terakhir? Terakhir adalah last kali sebelum graf kamu habiskan. Maksudnya kalau kita lihat graf itu sepuluh tolak enam empat. Maksudnya yang kita akan ambil kira adalah jam yang ke enam hingga jam yang ke sepuluh. So kalau kita lihat uh, dia bermula dengan uh, um, koordinat 8120, eh sorry 6120 dan berakhir dengan koordinat uh, 10 kosong. So bila kita cari, kita tolak nilai akhir, tolak nilai awal kan? So min Y2 kecerunan Y tolak 1. Maksudnya nilai akhir kamu adalah kosong tolak 120 bahagi dengan 10 tolak 6 kamu akan dapat Nilainya negatif seratus dua puluh Maka kalau kita lihat kamu dapat kecerunannya adalah negatif tiga puluh. Apa maksud negatif tiga puluh ini? Negatif tiga puluh ini menunjukkan bas dalam keadaan perjalanan ke bali ya, Kalau kita tengok kan graf tu kan mendata turun kan? Kan kita tahu tadi uh, bila graf turun maksudnya graf itu dalam perjalanan. Balik. Cuma jawapan akhir kita, laju kita tak boleh tulis dalam bentuk positif atau negatif. Ah, sorry, dalam bentuk negatif. Jadi kita kena tukarkan dia dalam positif. Maka buat kesimpulan kat situ. Oleh sebab itu, laju sama dengan 30. Ha, tunjuk juga negatif 30 tu. Cuma kamu buat kesimpulan kat bawah tu. Laju sama dengan 30. 10. soalan bukan nak perjalanan pergi dan balik kan? Bukan nak tahu. Dia cuma nak tahu nilai laju tu berapa. So nilai laju mana ada negatif? Maka laju 3, negatif 30 kita hanya ambil nilai 30 sahaja. Okay faham eh? Okay soalan C adalah mencari laju purata bagi seluruh perjalanan. Okey, apa itu rumus laju purata yang ini kamu kena ingat? Laju purata adalah jumlah jarak bahagi jumlah masa. Dia nak seluruh perjalanan kan? Ha, so kamu kena kira lah daripada kosong hingga masa yang ke 10 So kalau kita tengok laju purata dia kalau daripada kosong hingga dua jam jaraknya adalah seratus dua puluh. Perjalanan pergi dia seratus dua puluh. Perjalanan balik dia pun daripada 120 pergi kepada kosong. Maksudnya 120 tambah 120. Sebab yang mendatar tu dia tak bergerak, tak bergerak ada jarak tak? Ha, tak ada kan. So min 120 tambah 120. 120 jarak pergi, 120 jarak balik sama dengan 240. Masa yang diambil adalah berapa jumlahnya? Jumlah semua tau, jumlah semua termasuk jumlah kamu berhenti tu. Iaitu kosong hingga sepuluh. Maka per sepuluh. Jadi, dua ratus empat puluh per sepuluh adalah dua puluh empat kilometer per jam. Okey, faham eh? Okey, kita lihat contoh yang terakhir iaitu contoh yang ketiga. Kalau kita lihat di sini, contoh yang ketiga ini melibatkan pergerakan di antara dua objek atau dua zarah. Okey. So, bila melibatkan lebih daripada satu objek, adalah penting untuk kamu mengetahui yang mana satu adalah pergerakan bas, yang mana satu adalah pergerakan bagi kereta. Sebab tu cikgu cadangkan kalau dalam peperiksaan bawalah highlight atau pensel warna. Ha, uh, ikut graf tu yang mana bas, yang mana kereta ataupun labelkan bas kereta supaya kamu lebih uh, faham, lebih senang kamu tahu yang mana satu bas, yang mana satu kereta. Lebih mudah lah. Okay, kita lihat soalan. Raja di bawah menunjukkan graf jarak masa bagi perjalanan sebuah bas dan sebuah kereta. Okey, graf PQRS mewakili perjalanan bas dari bandar A ke bandar B. Manakala graf MRN mewakili perjalanan kereta dari bandar B ke bandar A. Bas itu bertolak dari bandar A dan kereta itu pula bertol bertolak dari bandar B pada masa yang sama dan melalui jalan yang sama. Okey. Nyatakan tempoh masa dalam minit bas itu berhenti. B cari jarak dalam kilometer dari bandar B apabila kedua-dua kenderaan itu bertemu dan yang C hitung laju purata dalam kilometer per jam bas itu bagi perjalanan. Okey. Sebelum kita jawab soalan kita lihat dulu kepada graf. Graf PQRS tadi mewakili perjalanan bas. Bas bergerak daripada bandar A ke bandar B. Contohlah bandar A itu daripada Kuantan nak pergi Gambang. Okey, tu untuk bas. Bas dia bergerak dari Kuantan nak pergi ke Gambang. Manakala graf MRN mewakili perjalanan kereta. Ha, contoh kereta ni uh, daripada Gambang nak pergi Kuantan. Ha, terbalik eh. Kamu daripada Gambang nak pergi Kuantan. Bas tu pula daripada bandar nak pergi ke Gambang. So, dia bergerak pada waktu yang sama Kamu bergerak pukul 10, bas pun bergerak pada pukul 10 Dan lalu jalan yang sama ha, Jalan gambang lah kan Ok, uh, pada satu masa tertentu Kamu dan bas pasti akan berselisih Kan, pasti akan berselisih Di mana kamu berselisih ha, Kalau kita lihat daripada graf Kamu akan berselisih di R Itu ha, titik pertemuan kamu Kamu berselisih di R Okey, faham ya? Dia akan berselisih pada masa 40 minit dan pada jarak 15 km daripada bandar A. Okey, faham? Faham ya? Okey, baru kita pergi kepada soalan. Soalan A, nyatakan tempoh masa dalam minit bas itu berhenti. Uh, bas tadi adalah PQRS. Uh, bila masa dia berhenti, pada kedudukan QR kan sebab dia mendatar. So bila mendatar dia nak tempoh masa maka 40 tolak 20. Nilainya adalah 20 minit atau kamu tulis sahaja 20. Okay, soalan B. Cari jarak dari bandar B apabila kedua-dua kenderaan itu bertemu. Dari bandar B eh. Dia nak jarak dari bandar B. Maksudnya pada 75 ni dia bertemu dekat uh, kilometer yang ke berapa? R. R adalah kilometer yang ke-15. Jadi jaraknya daripada bandar B ke-15 ini adalah 75 tolak 15. Sebab dia nak jarak daripada bandar B. Kalau jarak daripada bandar A, kamu ambil direct saja 15. Tapi dia nak dari bandar B. Maksudnya 75 tolak 15. Itu berapa jaraknya? 60 km. Okey, boleh eh? Okey. Uh, soalan C, hitung laju purata dalam kilometer per jam bas itu bagi keseluruhan perjalanan. Dia nak dalam kilometer per jam. Uh, bila kamu jawab soalan, kamu kena tengok soalan nak unit apa. Dalam graf awak unit apa? Sekarang soalan nak kilometer per jam. Ha, jarak kamu memang kilometer, tapi masa kamu dalam graf adalah ni mi, minit. Sedangkan soalan nak dalam jam, so kamu kena tukar daripada minit kepada jam. Macam mana nak tukar minit kepada jam? Ha, daripada minit kepada jam, kamu kena bahagi dengan enam puluh. Okay, tukar minit kepada jam kena bahagi dengan 60. So, dia nak keseluruhan perjalanan kan? Hitung laju purata dalam kilometer bas itu bagi keseluruhan perjalanan. Dia nak bas, maksudnya PQRS. So, bagi bas, jumlah jarak adalah berapa? Daripada kosong sampai 75. Jadi, jumlah jarak adalah 75 jumlah masa, masa diambil 80. 80 ini dalam minit. Jadi tukarkan kepada jam, 80 bahagi 60. Jadi laju perata adalah 75 bahagi 80 per 60. Okey, so kamu tekan je lah kata 75 bahagi 80 per 60. Jawapan kamu akan dapat 56 kilometer per Jam cukup memadai kamu tulis sama dengan 56 untuk selamat. Okey? Faham? Okey, itu ini adalah contoh-contoh uh, soalan yang selalu keluar di bawah uh, subtopik graf jarak melawan masa. Okey, next class cikgu akan tunjuk pula kalau graf laju melawan Masa. Hari ni cukup sekadar jarak melawan masa. Okey, Tolong study tajuk ni. Nanti cikgu bagi tiga atau empat soalan uh, dalam bentuk pdf. Uh, kamu jawab dan hantar semula kepada cikgu macam biasa. Buat tulis nama dalam buku. Tulis nama buat uh, hantar kat saya. And then saya say. Say mak macam biasa. Okey, itu sahaja. Terima kasih. Teruskan semangat anda untuk terus belajar dalam tempoh mencabar ini. Pastikan kejayaan milik kamu dalam peperiksaan SPM pada awal tahun depan. Okey, Assalamualaikum.